congratulations to all of you. Okay, I just want to share dalam masa 7 hari ni, actually I belajar banyak cara. First kali Shopee, Shopee is a very good platform, tapi mungkin saya baru dalam dalam bidang tu, so mula-mula tu macam tough lah sikit nak belajar cara niaga kat Shopee tu. But it's actually is a very good experience. Then when come to Photoshop, saya setiap kali bila nak cakap communicate dengan Mr. Lau, saya hampir-hampir nak panggil dia uncle. Dan bila saya nak sebut uncle, nasib baik saya cepat-cepat tarik balik. Even I beritahu dengan my family member pun, I bahasakan diri anyway, thank you for me, Mr. Lau. Memang very tough saya. Even the yang apa tu, the assignment yang Miss Ilin bagi untuk buat poster tu, saya ambil masa saya start buat daripada pukul 11 malam sampai 3 pagi. Wow. Lentak siapkan poster tu. And anak saya 10 kali keluar bilik tanya bila nak tidur. Yo, nanti ni jangan bagi dia tahu muka saya tahu nanti ya. Dia marah ni cakap inilah yang jadikan ibu tak dapat tidur. Okay, and the last part, Dr. Gilbert, thank you so much. Actually, satu hari setengah ni memang tak cukup. Tak cukup lah saya nak dapatkan banyak ilmu. But actually, apa yang Dr. Gilbert ajar tu memang betul-betul masuk. Memang macam semalam, because yesterday yang the day before kan saya tidur pukul, so saya dah masa first class tu saya mengantuk. So pasal Mr. Gilbert yang punya speech tu mengantukkan saya, tapi saya memang mengantuk. Jadi bila masuk yang selepas tea break, then bila you motivate, cara you motivate, cara you cakap, jadi saya segar sampailah habis hari ini.